Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with umur kita Al-Fatihah. Okay, so saya just nak tunjuk kat awak ni lah. Ini adalah boleh kalau siapa-siapa yang nak rajin boleh pergi tengok dekat suara dah. Okay. Alright, so kalau you tengok ni, ini adalah contoh adalah photoelectric effects punya eksperimen. So dia adalah light Ini bukan foton lagi. Ini adalah light yang passing through lah. So dia akan ada elektron. Okay, so ini bentuk foton lah. So ini adalah foton. Foton dia datang macam ni lah. So dia akan emit dekat cathode. So dia akan mengeluarkan photoelektron. The photoelektron akan pergi ke mana? Ke anode lah. So when dia pergi ke anode, dia akan ada reading of current lah. So yang ini bila dia increasekan dia punya frekuensi. Sampai satu tahap bila awak tengok makin lama makin berkurang. Because the emission of electron ni adalah depend pada apa? Frekuensi. The higher your punya frekuensi, lagi banyak. So bila dia letak dekat 599 nanometer, tak ada langsung photoelectron emitted. Maksudnya dalam kes ni, bapak ni, yang ni foton ni adalah less than siapa? Kalau no electron emitted maksudnya F is less than F0. Maksudnya bapak dia kurang lah daripada siapa ni? Work mak dia. Mak dia siapa? Metal lah. Work function tu. So nampak ni. Yang ini adalah dia buat lah. So yang tak ada langsung emission lah. So nampak zero. Okay. Lepas tu dia akan intensity. Intensity. Walaupun dia increasekan intensity, keamatan cahaya, still there are no electron. So itu membuktikan bahawa energy is independent from intensity. Dia depend pada apa? Frekuensi. Bila dia buat warna hijau, dia increasekan. Awak tengok, dia increasekan the frequency. So there are electron. So ada photoelektron lah. So photoelektron akan pergi ke siapa? Anode. So nampak tak ni? Ini graf dia buat ni. Graf energy against frequency. So dah ada dah graf. So itu adalah F0. F0 lah. So F0 awak makin lama makin meningkat. So itu graf yang awak belajar lah ni. So ini dia punya color lah. So itu je. So intensity tak main peranan lah. Intensity, ini graf dia. Inilah graf Wolverine nanti kita akan buat. So kalau awak tengok ni tadi, graf dia tunjuk adalah graf 3 color lah. Maksudnya color yang berbeza akan menghasilkan frekuensi yang berbeza. So dia punya graf tu kita panggil graf Wolverine. Mana tadi graf tu? Ni dapat, dia dah hilang lah kot. Nampak dah color tadi. Ni kot. Okay. Ni nak tunjuk graf tadi. Okay, bolehlah belakang ni. So ini adalah hasil lah kinetic energy depend on width versus width frequency. So kalau color biru dia macam ni. Kalau color merah macam ni. Kalau color kuning macam ni. So it depend on the colors. Colors is depend on frequency. So ini adalah example of photoelectric effects lah. So bolehlah tengok yang ni. Okey dah, saya masuk kepada last sekali. Saya tak pergi kepada failure hari tu. Okay. Ada dua benda yang tak boleh semalam. Yang ni. So saya tunjuk kat awak ni graf Wolverine ni tadi. So dia depend pada okay, yang ini adalah different metal but the intensity is fixed. So when we have different metal, so you akan dapat F0 yang berbeza lah. F0 you akan berbeza. Sebab contohnya yang ini adalah aluminium, ini adalah copper, ini adalah gold. So you akan dapat F0 yang berbeza lah. Okay, so dalam kes ni semakin besar you punya W0, meaning the wave is bigger. So makin ke belakang lah you punya graf tu. Okay, so dari sini what is F0? F0 tu adalah dipanggil sebagai threshold frequency, iaitu cut off je lah untuk dia start. Okay, dia punya graf sebenarnya dia akan ada dot and then baru straight. Ini adalah F0. This one katakanlah K max lawan F.
Okay, F0 is the starting point. Macam case awak tengok tadi dalam simulation tadi. So masa dia warna apa tadi mula-mula warna biru ke warna kuning, dia tak ada. Dia tak ada elektron datang kan. So bila dia pergi warna biru, ada berlakunya photoelektron. Emitted lah, elektron emitted dan dia pergi kepada anode. So inilah F0. So F0 tu adalah dia punya starting tu lah. So yang bawah ni akan jadi negative W0 lah. Ini depend pada equation lah apa yang guna. So you just sentiasa gunalah Kmax equals to EVS equals to HF minus W0. So in your case Kmax adalah part CY, F adalah kita tak guna EVS, F adalah X. So your gradient akan jadi M. So negative W0 ni adalah C. So that's why saya letak negative W0 ni adalah dia punya pintasan. Dekat bawah ni sebenarnya adalah energy untuk dia liberated lah. So energy akan untuk dia bebaskan adalah start dari sini. Saya rasa ada satu malam saya tengok tapi tak sempat kot. Tak ada dah tak jumpa dah kat mana. Nanti kalau saya ni saya tunjuk kat awak. Okey dah. So kita masuk kepada sebab nak cepat. Okey ni. Inilah tadi yang saya tunjuk kat awak, ini graph Wolverine. Okey, dalam learning outcome awak dia suruh analyze. So analyze ni adalah boleh suruh sketch, boleh suruh analyze ni adalah paling tinggi lah. Maksudnya you kena tahu sketching. So saya bagi tahu ada 3 je sebenarnya sketching yang you kena tahu. Yang pertama yang you kena tahu adalah intensity. Different intensity. So dia akan dapat ni, ini 1 kali, ini 2 kali intensity. Okey, yang ini dia akan start dengan VS. Okey, yang ini adalah I lawan V. Okey, yang ini semua sama cuma beza dia adalah different intensity. Everything is the same. Mak bapak dia semua sama cuma intensity berbeza. Okey, tu graf pertama. Graf kedua adalah different frequency. So bila different frequency you akan dapat graf dia. Ini adalah negatif VS1, satu lagi dia dekat belakang. So negatif VS2. Dalam kes ni F2 more than F1 lah. Ini different frequency. Yang lain semua sama. Okey, graf ketiga yang you kena tahu adalah graf different W0. Maksudnya different, ni different bapak, ni different mak pula. So bila different mak, so dia graf dia akan jadi sama juga, dia straight. Dia sama juga, dia straight macam ni. Sebab ini adalah template dia, dia mesti sama je. So straight, ini negatif VS1. Okey, negatif VS2 duduk dekat depan. So negatif VS2 duduk ke depan. Dalam kes ni W02 lebih besar daripada W01. So ini adalah graf yang you kena tahulah. Sebab dalam learning outcome awak analyze. Analyze tu maksudnya kena tahu semua benda. Okey, yang ini 1, 2, 3 dan last sekali adalah graf Wolverine tadi tu. Okey, Wolverine tadi tu adalah Kmax lawan frekuensi. So graf dia adalah straight. Sebab pernah keluar pasir pasal ni. Dia tanya macam mana, what happen if I using different metal, different frequency. Ni semua banyak different lah semua. So ni W01, W02, W03. Ini F01, F02, F03. So you kena buat F03 more than F01 more than F02 more than F01. So ini pernah keluar pasir soalan ni. Dia suruh you lukis, dia bagi you gambar rajah. Dia kata soalan dia macam ni. Dia pernah bagi soalan, dia kata dia bagi awak graph. Okay, dia kata this is the graph Kmax against frequency. So what happen when we use different metal? So tambah je. Tengok dia kata with higher work function atau higher F0. So you akan lukis kat belakang lah. So ini F0 nombor 2. Ini F0 1. So ini jawapan dia. Ada soalan pasir pasal macam ni. Macam itulah soalan dia. So pasir pernah keluar yang ni lah. Dia tanya, dia bagi you gambar rajah ni yang warna hijau tadi tu. So dia kata what happen when we change the metal with higher frequency. So maksudnya W02 awak lagi besar daripada W01. So you akan lukis yang kat belakang lah. So ini contoh dia lah ya.
Okey, so kita masuk kepada ni pula. Alright, yang ini. Itulah saya pun takut juga yang ni sebab untuk exam sebenarnya PSPM dia boleh tanya definition dia tak akan tanya. Dia boleh tanya yang pasal ni. This one. So you kena hafal lah. Setakat ni tak pernah keluar lagi yang benda ni. Tapi takut dia keluar. Okey. So kita baca satu-satu lah. Okey, apa failure of wave theory of light? Okey, classical kata tadi, dia independent daripada frekuensi. Dia depend pada apa tadi? Intensity. Yang ini yang mula-mula awak belajar dulu, classical. Okey, tapi bila dia buat eksperimen, dia cakap tak. Okey, so apa modern theory cakap? The electron of emission of photoelectron adalah depend kepada frekuensi. So dalam erti kata lain, yang ini E, dia tak depend pada frekuensi. Tapi modern cakap dia depend pada frekuensi. Macam mana tahu tadi yang saya buat stimulation tadi tu kan? Saya tukar color. Bila when I tukar color sebenarnya I changing the frequency. So bila changing frequency, yes, bilangan fotoelektron yang keluar tu adalah bila dia sampai certain frekuensi dia akan keluar. Intensity adalah bilangan fotoelektron ya. Ni. Sekejap. Ada dekat sini. Okey. Intensity ni dia akan effect how many electron yang akan keluar. Kalau you letak rendah, nampak tak yang keluar ni 3 biji, 2 biji sikit. Dia akan jadi very, you punya ni keluar slow dan sikit. Tapi kalau intensity you ni bahaya, dia akan keluar. Dia akan depend kepada pergerakan elektron tu. Itu yang effect kepada intensity lah. Okey, itu yang pertama. So ingat ini. Tak payah buat ayat paling panjang. Tulis je. Energy is independent from frequency. Yang kedua, modern cakap energy is depend on frequency. Okey, yang kedua adalah at higher intensity, the energy dia akan jadi imparted from the metal. Even at low intensity, so dia kata the energy akan jadi small lah. Sebab dia depend pada intensity. So lagi tinggi awak punya energy, lagi tinggi awak punya intensity, lagi higher you punya energy. Kalau you punya intensity low, you punya energy akan jadi rendah. Okay, but modern theory cakap intensity of light is the number of photon radiate per unit of the yang tadi tu, yang dekat simulation tadi kan. Number of photon yang keluar. Number of photon per unit time of a unit surface of area. So dia tidak kacau energy, dia hanya keluarkan saja number of photon tu saja. So because Kmax sama dengan HF minus W0, where Kmax adalah kinetic energy of photon electron depend on frequency and the work function. If the light intensity is double, the number of electron emitted also double, but the Kmax is remain unchanged. Tolong fokus dekat ayat tu tadi Okey, ayat dia cakap macam ni. Kalau klasikal dia cakap awak nak dapat energi tinggi, intensity awak kena tinggi. Maksudnya awak kena guna cahaya yang lagi cerah. Kalau awak nak dapat energi rendah, awak kena guna cahaya yang lagi malam. Okay, but modern kata no. Intensity hanyalah menunjukkan number of photon radiated per unit time. Berapa yang dia akan keluar. So, dia kata if your intensity is double, the number of electron yang emitted akan jadi double. But your energy is remain unchanged. Because energy dia hanya depend pada H, F and W0 only. So sebenarnya dia sama macam tadi lah. Okay. So yang pertama tadi, dia cerita pasal frekuensi. Classical cakap energy tak depend pada frekuensi. Dia depend pada intensity. Kalau modern cakap energy depend on frequency. Okay. Yang kedua, awak tulis when intensity increase, energy akan increase. When the intensity decrease, energy akan decrease. Itu dari sudut terms intensity. Okay, intensity. Buat nota pendek-pendek. Awak tak payah buat ayat panjang-panjang macam tu. Panjang-panjang macam tu pening kepala awak nanti. Okay. So yang ini saya buat terms. Okay. Terms pertama adalah frekuensi. Okay. Terms kedua adalah intensity. Itu intensity bukan current. Okay. Yang ini frekuensi depend pada ni frekuensi. Okay. Kalau dekat modern, dia cakap intensity tidak effect energy because Kmax
is depend on W naught dan HF naught tu. W naught dan HF naught tak muat pula. Okey. K max buatlah notasi ni sama dengan HF tolak W naught. So dia depend pada ni dan ini. Dia tak depend pada intensity. So apa jadi kalau you punya intensity double? So kalau intensity you double, dia hanya akan effect number of photon. Number of photon that radiated per unit time. Itu saja number of photon yang akan keluar tu. So itu yang kedua. Okay, so yang seterusnya. Apa klasikal cakap lagi? Klasikal cakap lagi, light energy is separated over the wavefront. The amount of energy incident from one electron is small. The electron must gather sufficient energy before emission. So there are time interval. Maksudnya elektron ni kena kumpul tenaga dulu before emission. So ada time interval. And then dia kata ada time interval between absorption and absorption of energy dan emission. Maksudnya masa berlakunya dia shine, kita shinekan photon datang. So elektron nak keluar ni dia perlukan energy untuk absorb baru release. So dia ada time interval. Tetapi modern cakap no. When the photon energy of the electron is transferred, dia berlaku secara instantaneously. So there are no time interval between absorption of energy and emission. So dia berlaku secara apa? Instantaneously. So itu term yang ketiga adalah time. So time, kalau untuk classical, there are time interval between absorption and emission of electron. But for modern, there are no time interval between absorption dengan emission of the electron. Okey, dan yang terakhir, energy is depend on intensity, tapi modern cakap energy depend on frequency. Setakat ni tak pernah keluar lagi, tapi kalau saya rasa kalau dia keluar mungkin dia tanya dua. Dia kata, okay, distinguish between classical and modern theory. So at least awak tahu dua pun okey lah. Sekejap kita tengok apa yang budak tu buat. Saya rasa dia ada buat sini, tengok sini. Ni. So, tingkat tiga tak apa. So, yang pertama dia cakap apa tu? Yang pertama dia kata energy of light is independent from frequency. So, energy of light is depend on frequency. Yang kedua, there are time interval between absorption of light energy and emission. Kalau modern, there are no time interval lah. Dia berlaku secara instantaneously. Yang ketiga, dia letak energy of light depend on amplitude and intensity. So modern cakap, no, energy is depend on frequency. So at least ingat tiga atau dua. Saya rasa dia tak akan tanya semua. So kalau dia tanya, what is the failure of the wave theory light? Ini teori ni teori. So apa kegagalan wave theory light because of this? Sebab dalam PSPM, boleh sebenarnya dia nak tanya ini. Ini boleh tanya, define tak? Yang ini boleh. Okey, boleh? So habislah topik ni. Okey, dah kita buat soalan tutorial. Mana tutorial? Sini. Tak naklah buat objektif. Buat apa objektif? Semua define. Okey, soalan objektif. Sebab apa tak ada UPS kan? State Planck quantum theory. Apa Planck quantum theory cakap? Different atom can absorb energy. All atom can absorb energy. Apa benda ni? Different atom gas can absorb discrete. Apa benda ni? Different atom and molecule can emit and absorb energy in discrete quantity only. The smallest amount of energy that can be emitted or absorbed in the form of electromagnetic radiation is known as quantum. All atom or molecule can emit and absorb energy in discrete quantity only. The smallest amount of energy can be emitted. So yang ini dia cerita different atom, yang ini all atom. Atom and molecule gas can emit. Bila masa kita cerita pasal gas pula. Different atom and molecule can emit absorb energy in uniform only. Uniform.
The biggest amount of energy can be emitted or absorbed in form of electromagnetic radiation as known as quantum. Okay, jawapan dia apa ni? A. Yang ini salah sebab dia uniform, dia discrete betul. Gas tak ada kaitan, mana kita cerita pasal gas. So soalan jawapan dia antara A dengan B. Different atom and molecule can emit or absorb energy in discrete quantity only. The smallest amount of energy that can be emitted or absorbed in the form of electromagnetic radiation. So different atom, yang ni all atom and molecule. Dia kau adalah apa itu kuantum. Ada ke dalam ni aku pasal kuantum ni? Tak ada kan? Ada ke kat notan? Mesti tak ada je ni. Tengok lah ni. Apa benda tu? Saya tak tahu benda ni. Okay, distinguish between Planck quantum theory. Ni boleh. Planck dengan classical. So kali sikit kata continuous. Betul. Depend pada frekuensi mana. Ada. Salah. Continuous betul. Not independent of frequency and salah. Continuously depend on intensity. Betul. Discrete. Betul. Depend on frequency. Yes. Jawapan dia adalah C. Yang ini salah lah. Dia mesti discrete. Okay, what is definition of photon? Photon adalah zero mass. Betul, particle with zero mass consists of quantum of electromagnetic radiation with energy is scattered. Dia bukan scattered, dia concentrated. So scattered salah, dia mesti concentrated kat situ. Okay, apa beza ni dengan ni? Apa beza nombor B dengan C? Oh, zero mass with a mass. Salah lah. So, a particle with zero mass consists. So, jawapan dia B. Betul tak B? Ya, B. Dia zero mass. Okay, what is the definition of work function? So, dia minimum, maximum salah. So, minimum energy. Apa beza dia ni dengan ni? Minimum energy radiation required to emit the electron. So, jawapan dia A lah. Yang ni photon. Salah. Kita nak emit electron. Okay, number 5. What is the definition of photoelectric effects? The emission of electron from the surface of the metal when EM radiation with higher intensity. Salah. Intensity salah. The emission, okay, the higher frequency. So C jawapan dia. Yang ini lower frequency. Salah. Dia mesti higher frequency. Okay, kita pergi kepada soalan pertama. The energy of photon lambda 1 is E1. What is energy of photon lambda 2? So, apa formula photon? Energy of photon. E sama dengan apa? Hc over HF ataupun Hc over lambda. Okey, tulis dulu formula. HF sama dengan Hc over lambda. Okey, sekarang ni soalan awak dia tanya what is energy for photon lambda 2? So, E1 sama dengan Hc lambda 1. Okey. So, Hc sama dengan E1 lambda 1. So, saya sekarang nak cari E2. So, E2 akan sama dengan Hc lambda 2. Betul tak? Okey, Hc ni masuklah yang ni. So, you akan dapat E1 lambda 1 lambda 2. So, E2 adalah sama dengan E1 lambda 1 over lambda 2. So, dia adalah sebanyak ni unit dia adalah joule. Betul tak jawapan dia tu? Betul? Itu jawapan dia. Sebab adalah in term of this lah. So tak boleh lah buat yang ini. Sebab awak tak tahu H dengan C berapa. So H dengan C adalah E1 lambda 1. So you just substitute masuk dalam ni. So you akan dapatlah jawapan ni. Okay, number B. A beam of light. So dia bagi lambda. So ini bapak punya sebab dia a beam of light. Light ray tu. Emit a helium neon laser from helium neon laser with power this. What is energy of photon? Again, they ask you about energy of photon. So, apa formula energy of photon? E sama dengan Hc over lambda, HF atau Hc over lambda. Ini photon. Photon mesti guna yang ini. Okey, saya nak cari E. H. Saya nak guna H ke saya nak guna lambda? Saya ada lambda. So, saya guna Hc over lambda. So, H ambil kat mana? Ambil dekat depan lah. So, saya ambil dekat list formula. List kat sini tak ada pula lah list pula. Ni list formula.
Ni this formula je kot rasanya. Tak ada ni. Kena pakai kat sini. Okey, yang ni. Okey, berapa H? Ni. 6.63 darab 10 negatif 34. So, you pergi dekat situ balik tadi. 6.63 darab 10 negatif 34. C is 3 times 10 of 8. So, you divide by berapa lambda dia bagi? 450 times 10 negatif 9. Okay. So, kita tekan calculator. Okay, berapa dapat? 6.63 power of negative 34 times 3 power of 8 divide by 450 times 10 power of negative 9. So, jawapan dia adalah 4.42 times 10 power of negative 9 joule. Jawapan you dalam joule Kenapa dalam joule? Sebab semua ni dalam SI unit. So, power yang dia bagi tu tak ada function sebenarnya. So, kita tak guna power yang dia bagi tu. Alright, question number 2. Show the photon in this lambda. So, macam mana saya tahu lambda? Ini unit lambda. That have energy 1 EV. So, dia suruh awak tunjukkan bahawa energi untuk lambda ni adalah ini. Okey, apa formula energi untuk foton? E sama dengan apa? Bosan kan? E sama dengan HF sama dengan HC over lambda. Nampak je foton this formula. Jangan fikir lain-lain dah. Ini je formula untuk foton. Jangan buat E sama dengan Kmax tu. Tak ada. Itu benda lain. Okey. So, sekarang ni saya nak guna apa? Lambda. So, H adalah 6.63 times 10 negative 34. Speed is T times 10 power of 8 bahagi lambda 140 times 10 power of negative 9. So, I use formula. So, 6.63 times 10 power of negative 34 times 3 power of 8. So, I divide by 1240 power of negative 9. So, I get this value now. This one dalam unit apa? This one dalam unit joule. So, you don't want your answer is dalam EV. So, apa you kena buat ni? So, ingat tak tadi dekat mana you nak kena tengok? Dekat list kat depan lah. Okay, saya dah hafal dah. 1 EV sama dengan 1.6 times 10 power of negative 19 joule. So, saya ada 1.6 times 10 power of negative 90 joule. Macam sama je bahagi dapat balik. So, 1.60 times 10 power of negative joule bahagi 1.60 times 10 power of negative joule darab 1 EV. Joule cancel. So, this one pun akan dapat 1 lah. So, my answer is 1 EV. So, you tulis shown. Okay, boleh tak? So, macam tu lah. Susah ke? Kalau foton, senang gila. Foton je formula ni. Ni, formula ni. Foton. Okay, seterusnya. Question number B. Determine photon lagi. Aduh. Okay, dia suruh cari energy of photon in EV untuk blue light. Lambda dia 450 nanometer. Boleh ke saya guna formula yang sama? Boleh. Tukar sahaja lambda. Senang betul lah soalan dia ni. Nampak photon je mesti. So ingat ya, bila nampak photon je mesti guna formula ni. Okay, berapa dia punya lambda? 450 times 10 negative 9. So patutnya kalau saya guna calculator yang tadi tu saya boleh delete je. So saya boleh buat pun ni kot. 6.63 times 10 power of negative 34 times 3 power of 8. So I divide by 440 power of negative 9. So the answer is 4.42 times 10 power of negative 9 joule. Tapi dia ask you dalam bentuk apa? EV. So bahagi je lah 1.6 times 10 power of negative 90. So you akan dapat jawapan dia adalah joule dalam 1 EV cancel. So 2.76 EV. So itulah jawapan dia. Okay. Kmax, kena ingat ya, Kmax dia ada dua formula. Satu adalah HF tolak W0. Satu lagi EVS. Okay, mana datang EV ni? EV ni adalah electron volt. Okey, saya tunjuk ke awak mesti pernah ingat. Saya tunjukkan macam mana dapat EVS tu. Okey, V adalah sama dengan W over Q.
Ataupun W over Q naught ataupun U over Q naught. Pernah tengok tak formula ni? Dekat chapter 1. Voltage sama dengan work over Q ataupun U over Q naught. Okay, work W ni adalah joule. So Q ni adalah dalam kes awak adalah elektron. So V sama dengan adalah dalam yang apa kerja yang dibuat oleh elektron, dia bergerak. So Kmax lah. Sebab work joule. Kmax unit dia pun joule. So E. Dari sini dapatlah Kmax sama dengan EV. Itulah formula tu datang. Dari situ je sebenarnya. Sebab yang buat kerja, siapa yang buat kerja? Bapa, anak ke mak? Anak. Sebab anak yang bergerak. So anyone that moving, dia akan mengalami potential. Ingat tak apa tu potential? Upayaan dia untuk bergerak. Chapter 1. Tak tahulah ingat lagi tak chapter 1. Kalau you ada charge, positive charge, negative charge, you ada point B. So they ask to find V. Ada berapa potential at B? Ada berapa potential dekat B ni? 2. So you akan buat macam mana? VB sama dengan V1 tambah V2. Apa yang you faham pasal potential? Keupayaan dia untuk pergi mana? Pergi sini, pergi sini. Itu maksud V. V atau yang buat potential. Macam saya cakap, what is your potential? Keupayaan awak untuk pergi dapat 4 flat, nak jadi doktor. Potential is the one that you can reach. Keupayaan awak. Okey, sama juga dengan ni. Dalam kes you ni, saya ulang balik ini sama dengan chapter 1. When we talking about potential, what is potential? Is work over Q naught. Ataupun dalam you belajar U over Q naught. So work dengan energy yang kita tengah cerita adalah hak milik elektron. Because our charge now is elektron yang bergerak. Elektron yang emitted daripada metal. So dia ada Kmax je lah. So V, so dapatlah Kmax sama dengan EV. Tapi V ni kita panggil VS lah, iaitu stopping. Sebab dia stopkan lah maksimum tu, maknanya bila dah sampai, semua dah sampai. So itu dia dah sampai. Bila dia dah tak boleh nak reach dah, dia dah repel. Itu adalah Kmax. Okey, masuk kepada number photon lagi. Okey, photon. Dia bagi energy of photon. Ini required to break a chemical bond in a molecule human skin and causes sunburn. Determine the wavelength of photon. Again, dia cerita pasal bapak dia. Semua dia tengah cerita bapak. Nama saya Adam ni, jangan pada. So, saya tukar. Saya nak cari lambda. Okey, yang ini saya nak cari bapak dia. So, bapak dia, lambda dah ada, bapak dia dah ada. 3.5 EV. Okey, tak boleh buat direct macam ni. Kenapa tak boleh direct? Sebab ini EV. Everything is here in dalam unit SI, joule. So apa first you buat? Tukar ni dalam EV. So macam mana nak tukar? Buatlah kat tempat lain. Okey, sebenarnya senang. Awak ingat kalau EV, kalau joule nak tukar kepada EV tadi, awak bahagi. Kan? Kalau EV nak tukar kepada joule, awak akan buat apa? Darab. Okey, kalau awak rasa tak nak faham tu, kadang-kadang pening kan situ kan. Okey, saya akan buat je sini. EV is 1.6 times 10 negative 90 joule. Okey, EV duduk kat mana? Okey, bawah dia ni. So saya letak 3.5 EV, how many joule? So this one akan jadi bahagi, this one akan jadi darab lah. So 3.5 EV divided by 1 EV, so that's why the EV can cancel. So time 1.6 times negative 1 joule. So that's why my answer akan jadi unit joule. Saya akan buat sini, so saya tak ingat, banyak benda saya nak ingat itulah nak ingat ni. So saya guna yang ni. Inilah benda sebenarnya konsep yang betul lah nak kena buat benda tu. Okay, so 3 times 10 power of 8, so you need to find the lambda. Okey, barulah kita tekan calculator. Kalau boleh tekan calculator tu is the final answer. Jangan daripada awal-awal nak tekan calculator. Buang masa. 3.5 times 1.6 times 10 power of negative 19. So kita buat ini. So sebab saya rasa awak dah terror ni buat yang ni. Sebab calculator saya ni tak boleh yang ni. Times 3 power of 8. So yang ini alpha x. So shift calculate. So I will get my answer je lah. 3.55 times 10 power of negative 7. Biar je, tak perlu tukar nanometer. Dia minta ke nanometer? Tak ada. Okay, berapa jawapan dia? Saya tak tahu, saya tak apa jawapan. Betul. So saya biar je jawapan ni. Tak perlu tukar nanometer. Leave all your final answer in SI unit. Standard International Unit. Okay, boleh tak? Kakak elok belajar pasal apa? Photon.
Foton. Apa? Okey dah, kita masuk ke benda lain pula. Okey, foton lagi. Okey, photon dia bagi ni. Impact of the all energy of electron leave the matter surface 1.6. Okey, ni dah ada anak dia dah. Ini dah masuk photoelectric effect. So dia tanya what is the function, work function. Okey dah, kita dah babai dah ini. Yang ini kita dah tak pakai. Okey, ini dah masuk kepada eksperimen. So dah ada mak, anak, semualah dah lengkap lah keluarga dia. Okey, so apa formula saya nak pakai? Okey, saya tak hafal. Katakanlah saya pergi dekat list formula. Okey, mana formula saya nak pakai? Saya ada yang ini photon. So, saya tengok dekat ni. Okey, mana saya nak pakai? Saya akan pakai yang ni. 79. This formula. Okey, so kita akan pakai formula 79 . Okey, kita pakai formula 79 which is K max equals to EVS equals to HF minus W0. Okey. Bagi siapa yang tak hafal E tu, tak apa juga guna yang ini je. Apa yang dia bagi ni. Okey. So, nak guna yang sebabkan dia ada mak. Dia suruh cari mak. Dia ada bagi ni, dia ada bagi ni. So, saya tak pakai lah EVS. So, I only use this formula lah. K max equals to HF minus W0. Okey. So, K max is given. What is my K max? 1.6 EV. Okey. This one. Is this one equals to 4.5? Yes. Kenapa boleh sama pula? Because this is energy of photon. So energy of photon sama dengan HF. So HF inilah. Okay, boleh faham tak tu? Kan? Okay, so kita nak cari mak, tolak W0. So boleh tak dapat cari mak? Boleh. So 4.5 tolaklah 1.4.5 tolak 1.6. So you akan dapat jawapan 2.9. But your answer akan dalam bentuk apa? EV. Kenapa EV? Because this one EV, this one EV. Yes, you can minus. Tapi katakanlah bapa dalam joule, anak dalam EV. Boleh ke minus? Tak boleh. You have to change first everything in joule. Dalam kes ni saya tak payah tukar unit. Kenapa tak payah tukar unit? Sebab the question don't give you answer dalam joule. Tapi kalau dalam exam nanti ada banyak masa, tukarlah. Tapi kalau you tak nak tukar pun boleh. Sebab dia tak ada mention pun dia suruh tukar dalam joule. So you boleh je biar answer awak macam ni. Okay, boleh tak ni? Buat ke tak buat? Saya tak tahu dah awak buat ke tak buat sebab kita dah week 14. Ada lagi 4 minggu je nak graduate. 4 minggu je nak menghadapi peperangan tu. So by now sepatutnya you dah tahu apa yang kena buat, apa yang tak kena buat. PSPM tu kena buat, apa yang tak patut buat. Jangan belajar last minute lah. Itu belajar last minute tu, you have did that. In SPM, kat mana lagi apa-apa. Saya tak tahu lah, macam saya, benda yang saya paling regret adalah SPM. Itulah. Sebab SPM saya teruk. Tak pandai. 5A je saya dapat. Lebih baik kat matrik dia tiba jadi pandai. Sebab saya percaya manusia ni, dia regret benda yang dia buat sekali je. Awak tahu api tu panas kan? Awak pegang tak lagi? Awak tahu tak dengan tak buat tutorial, malas nak tanya cikgu, menyorok-nyorok, tak nak ni, tak nak buat tu, tak nak buat ni. Akan menyebabkan apa yang awak tahu, akan menyebabkan apa yang pernah awak lalui. So, macam saya cakap lah, penatlah jadi bodoh ni. Penatlah jadi tak pandai ni. Penat. Dah, it's time for you to become bright student. Penat penat. Betul. Saya tak pandai pun dulu. Tak pandai pun. Tapi masa kat matrik ni semua benda. Saya jadi tiba-tiba tak tahulah jadi pandai pula dah. Kan jadi pandai. Berusaha. Dekat English kan saya lah paling suka tanya apa. Saya buat skrip untuk drama. Saya tak adalah study pun juga. Tak adalah study. Tapi inisiatif untuk semua nak buat. Kalau dalam kelas, maths lah. Kalau maths, okey siapa nak buat ke depan, saya angkat tangan. Tadi kat sekolah saya tak buat macam tu pun. Half of my classmate, 90%, I believe most of you adalah daripada kelas nombor 1 atau nombor 2. Nanti, half of my classmate now adalah doktor. Separuh daripada classmate saya semua doktor. Ada yang dah doktor pakar dah pun. Saya percaya awak ni mesti kelas top dekat sekolah dulu. Kalau tak top, awak takkan masuk matrik sebenarnya. Betul saya cakap benda yang betul. Separuh classmate, 80% kot classmate saya semua doktor. Saya sekolah convent. Saya tak sekolah asrama.
So 8% sekarang kawan saya semua doktor. So semua belajar A-level, semua belajar overseas. Dan saya pun nak juga belajar overseas. So that's why saya work hard lah. Yang masuk matrik classmate saya dulu 2 orang je. Itu pun seorang orang kaya, dia keluar, dia masuk Sunway College. Saya je tinggal kat matrik. Lepas tu dah terkejut, oh dapat belajar overseas. Saya jumpa lah dia orang kat overseas. So saya nak cakap awak, sebenarnya awak, dah tahulah apa nak cakap. Okay, so maksudnya awak pandai sebenarnya saya nak cakap. Betul, saya cakap benda betul. Sayang, ini adalah turning point. Ini adalah masa untuk awak. Sayang. Okay, nombor B dah. Nombor B, kalau nak cerita, hidup saya tak habis lah. Okay, nombor B. When electromagnetic radiation wavelength is lambda, incident on photoelectric effect photosensitivity surface, the kinetic energy is this. When the wavelength of incident radiation is 2 lambda, the kinetic energy of photoelectron emitted from the surface is 0.5 eV. What is the threshold wavelength for the photoelectric emission from the surface in term of lambda? Aduh, panjangnya soalan dia. Okay, so dia ada bagi lambda. Okay, dia kata when the lambda ni incident, dia akan dapat Kmax is 2.0 EV. Okay, itu dia. So when the wavelength of incident radiation is 2 lambda, so dia ada 2 eksperimen. Eksperimen pertama, eksperimen kedua. So the Kmax will become 0.5. Makin slow lah. Maksudnya dia makin the Kmax is not very fast lah. Dia makin slow ni, makin down ni. Okay, what is the threshold wavelength for the photoelectron? So dia nak mark. So dia tanya what is the lambda naught. So lambda naught actually belongs to W naught lah. So W naught equals to HF naught or HC over lambda naught. So we want to find Y lah. Kita nak cari Y. Okay, so lambda and 2 lambda ni is belong to siapa? Bapak, bagus. Dia faham bapak, mak. Okay, itulah. You don't have to be genius, you have to be smart. Macam mana awak nak belajar? Itu pun benda saya belajar dulu. Diorang baca biologi, dia ada benda yang you ingat in daily life, benda yang senang ingat. Okay, so you have bapa, anak, so you want to find the wife. Okay, macam mana nak buat ni? Okay, so you boleh ke guna E equals to HC over lambda? Tak boleh. Ini hanya untuk siapa? Foton. Dan kita ni ada foton je ke? Tak. Kita dah masuk siapa? Ada berapa karakter dalam cerita ni? Ada 3. So tak boleh pakai ni. So you kena pakai formula yang panjang tu. Apa formula yang panjang tu? Kmax equal to EVS equals to HF minus W naught. Kenapa madam guna yang ni? Because this one is formula is given to you. Memang sekarang you hafal. Nanti exam you dah tak ingat dah sebab kita ada 11 chapter nak kena ingat. Okay, so saya guna formula ni. Okay, ada tak EVS? Tak ada. So saya akan guna yang belakang ni. Okay, X HF minus W naught. So here we have Kmax 2 EV. HF I don't have but I know HC over lambda. So I just substitute lambda here. So I will get W naught 1. Okay, ini W01 lah. Tapi dalam kes ni dia tak ada cerita dia tukar metal, dia tukar wavelength. So kes ni adalah different father but same wife. Faham tak? Mak sama tapi yang berubah siapa? Bapa. So my W0 here akan adalah satu je lah. So kita tak ada W01. Macam mana cikgu tahu? Sebab sebenarnya saya baca balik, tak ada dia cakap dia from the surface apa-apa dia tak cakap. Maksudnya the metal surface is the same. You still using the metal surface. Okay, kalau tak faham awak lukis lah. Ini photon, stripe. So you hanya tukar ni. Mula-mula lambda 1 and then 2 lambda. Lambda 1 lambda. Lambda 2 lambda. Tapi metal you adalah okay. So saya leave lah. Ini first equation. Okay, kita buat second equation. So, my second equation is 0.5 EV HC over 2 lambda is minus W0. So, this is my second equation. Macam mana nak buat ni bila ada benda macam ni? Ini match. Buat apa? Apa boleh buat? Boleh ke bahagi? Bahagi-bahagi cancel semua kan? Betul tak? Kalau bahagi-bahagi cancel tak semua?
Kalau bahagi Hc lambda. So saya akan dapat macam mana ni? Ataupun jadikan W0. Tapi kita nak cari W0, jadikan W0 sebagai subjek. But you want to find W0. W0 you nak cari. So, kalau you bahagi, ini boleh cancel, ni boleh cancel. So you akan dapat nilai kat sini, this one, but this one boleh ke cancel? Boleh ke suka hati macam tu? Tak boleh kan? Boleh ke? A sama dengan B tolak C. Bahagi number, bahagi B tolak C. Boleh ke potong macam ni? Tak boleh kan? Tak boleh kan? Matematik tak boleh kan? Macam dia merepek dah ni. Okay. Apa macam mana nak buat? Rearrange. So kalau rearrange macam hilang saya punya so saya akan tinggal with lambda lah. So find lambda first. Dia naklah threshold, right? Dia nak threshold frequency, right? Threshold frequency in term of lambda. In term of lambda. So kalau I buat W0 sebagai sini, so Hc over lambda minus 2EV. So W0 here, dia akan jadi Hc over 2 lambda equals to minus 0.5 EV. Kalau I buat sama kan, I will get lambda. Saya nak W0. Pening lah. Nanti kita jawapan. Jawapan. Mana jawapan ni? Dah saya yang buat ni. Tak ingat dah. Lama sangat buat dah. Tak ingat. Ni betul kita dah menuju ke ni. Apa benda ni? Oh, dia terus tukar. Okey. Lepas tu dia buat apa? Dia darab. Dia darab 4. So ni darab 4 dapat 2. So nanti you akan dapat ni baru dia samakan. Betul lah apa kita nak buat. Kita samakan. Tapi dia samakan 2 ni. Okey, faham dah. Tapi kenapa kalau I buat macam ni tak boleh kan? Tanya awak pula. Boleh tak kalau kita nak buat macam ni? So kita akan dapat apa ni kalau kita buat macam ni? Hc over lambda tolak 2 EV sama dengan Hc over 2 lambda tolak 0.5 EV. So we'll get Hc over lambda minus Hc over 2 lambda sama dengan negatif 0.5 EV plus 2 EV. So Hc over lambda 1 minus 1 over 2. So yang ini saya akan dapat 1.5 EV. So yang ini dapat 0.5. Lepas tu apa benda ni? Hc ni adalah, boleh saksi tu saya dapat lambda. So maknanya saya tak akan menjawab soalan. So tak boleh lah guna tu. Boleh sebenarnya tapi macam banyak kerja. Okay, so sebab kita nak cari W0. Okay, apa dia buat? Bagus juga tu cara dia buat tu. Dia tukarkan ni jadi, okay, dia tukarkan yang ini jadi 2 EV sama dengan Hc over lambda tolak Hc over lambda naught. Bagus juga sebab dia terus nak cari lambda naught. Okey, yang ini 0.5 EV sama dengan Hc over lambda minus Hc over lambda naught. Okey, so this one dia darab 4. Dia darab 4. So yang ini bila darab 4 jadi 2 EV 4 Hc over lambda tolak 4 Hc over lambda naught. So this is become your third equation. So yang ini jadilah ni 3, ni 4 lah. 4. Okay, lepas tu apa dia buat? Dia samakanlah 3 equals to 4. Okay, so you akan dapat Hc over lambda minus Hc over lambda naught equals to 4 Hc over lambda tolak 4 Hc over lambda naught. Because we have many sangat unknown ni. Okay, so ini lambda bawa ke sana. Hc over lambda minus 4 Hc over lambda sama dengan negatif 4 Hc over lambda naught plus Hc
over lambda naught. Okay, so apa yang kita boleh substitute? Kita boleh factorize HC over lambda. 1 minus 4 equals to HC over lambda naught negative 4 plus 1. Okay, so this one will become negative 3 HC over lambda. This one HC over lambda naught negative 3. HC boleh cancel. Negatif boleh cancel. 3 also. Kenapa macam saya dah memusnahkan semua benda dia ni? So lambda, cepat lambda no. Mesti ada benda yang saya salah kira ni. Apa benda yang saya salah kira ni? Ah, 0.2 lambda. Okey, bagus. So ni 2 lambda. Okey, so ni 2 lambda. So ni 2. So ni 2. So mana 4 ni akan jadi 4 over 2 lah kan? 4 over 2. Okay. Okay, so yang ni HC over lambda negative 3. So this one will become, kena tekan calculator lah ni. 2 lah kan? 2 kan? 2 tolak 1 jadi negatif 1 lah. HC over lambda not negative 1. HC negatif cancel. So 3 over lambda sama dengan 1 over lambda naught. So they ask you to find lambda naught. So lambda naught adalah lambda over 3. Ke lambda over 3 ke 3 over lambda? Jawapan dia apa? Ni ke jawapan dia? Jawapan dia adalah 3 lambda. Kenapa saya terbalik ni? 2 equal? Saya salah letak tempat. Bukan kat sini. Dekat sini. Sini. Kan dia 4/2 tu dekat lambda, bukan lambda naught. So yang ini per 2. So yang ini akan jadi, yang ini yang akan jadi negatif ni 2. So negatif 1 sini. Yang ini adalah 1. Yang ini yang jadi 3. Yang ni salah. Yang ni salah. So yang ini adalah 4. So yang ini akan jadi negatif 3. So terbalik kat situ. So yang ini akan jadi 1. Yang ni jadi 3. So terbaliklah saya tulis ni. So akan dapat 3 lambda. Saya terbalik dekat sini sebab yang 2 lambda tu adalah dekat lambda. Dekat 2 lambda. Dekat lambda tu yang 2. So yang ini akan jadi 2 lah. 1 tolak ni dapat negatif 1. Yang ni dapat negatif 3. So you akan dapat 1 per lambda, 3 per lambda naught. So you akan dapatlah 3 lambda. Okey. Boleh? Ni kalau keluar exam macam ni boleh jawab tak ni? Kenapa tak pula? Boleh. Buat macam ni. Cuma trik dia dekat sini lah. Tapi kalau saya jadi awak pun saya akan cari. Katakanlah kita guna tu tadi. Maksudnya saya rasa boleh kalau you nak guna ni. You akan dapat HC over lambda tolak 2 sama dengan HC over 2 lambda tolak 0.5. So, yang ini bawa ke sana HC over lambda 1 minus 1 over 2. So, yang ini akan jadi negatif 0.5 plus 2. So, HC over lambda 0.5 sama dengan 1.5. So, I will get my HC over lambda adalah 1.5 divided by 0.5 is 1.5 divided by 0.5, I will get 3. Okay, saya biar macam ni lah. Ini adalah E kan? Lepas tu saya substitute lah balik dalam ni. Ni dalam ni. Boleh ke? 2 EV sama dengan HC over lambda tadi berapa? 3. So 3 tolak W0. Dapat 1 kan? So W0 akan dapat 3 tolak 2 1 EV. Okey, saya dah dapat ni, saya substitute kan lah. Tapi tak boleh juga tu sebab kalau you guna W0 sama dengan HC over lambda naught, kenapa tak boleh sama pula? So lambda naught adalah 1. Betul tak? So apa nak kaitkan lambda dengan lambda naught?
Ini 3, ini. Boleh ni, ada boleh kait ni. Hc sama dengan lambda naught. Hc sama dengan 3 lambda. Hc sama dengan lambda naught. Hc sama dengan 3 lambda. Saksikan ni lambda naught sama dengan 3 lambda. Dapat juga. Tapi panjanglah sikit jalan kerja dia. Okey, boleh? Ini matematik lah, matematik. Okey dah. So saya stop sampai nombor 3. So nanti kita masuk nombor 4. Sketching ni tolong buatlah. Sketching ini, kira-kira ni semua. Boleh start jugalah buat PSPM nanti. Okey, so kita nanti minggu depan masuklah chapter 10. Alright, so saya stop dengan tasbih kifarah surah Wal-As. Belum buang ke budak-budak ni? Okay, bye Fendi, Aiman. Bye. Thank you, madam.